Unlimited, kalau kita tahu SIM card lain menawarkan unlimited data dan sebagainya. So Halo Telco tu. Halo Telco unlimited juga lah. Tapi unlimited juga lah. Unlimited. So macam kalau anda nak tahu apa perbezaan Halo Telco unlimited dengan unlimited telco lain, macam unlimited telco lain kita tak tahu berapa isi dalam kan. Kalau macam Halo Telco dia bagi tahu set-set lah. 2000 gig memang untuk ni, untuk ni. So kalau macam kita telefon call, Kalau macam plan RM48 tu free call. Jadi soalan keempat ni dia lebih mendalam jadi. Okey. Peluang-peluang ejen ni selain daripada dapat pendapatan melalui jualan SIM card tadi. Okey. Apakah pendapatan lain? Hasil kita jual SIM card kita dapat untung. So apa pendapatan lain selain daripada tu sebagai ejen? Pendapatan lain, pendapatan lain tu macam Halo Telco ni ada FB juga. Okey. Halo Telco HQ nama dia. Okay. So setiap bulan tu dia akan menawarkan kontes-kontes lah. Okay. Macam siapa paling struggle, so dia akan bagi hadiah. Macam kata, misal kata top seller seorang RM1,000. Okay. So macam tu. So commission anda dapat, peluang tu pun anda boleh dapatkan. Tadi penjualan SIM card, soalan commission tadi belum terangkan lagi. Commission tu macam mana? Okay. Okay, commission. Commission setiap pembelian internet. Okay. Anda akan mendapat 10 daripada 10% daripada pembelian tadi lah. Hi guys, hari ini otak nilai marketing berbesar hati akan membuat satu kelas saham yang percuma. Dengan anda sokong dan support kami dengan tekan button like di FB page otak nilai marketing. Dengan 1000 like kami akan membuat kelas saham percuma. Speaker utama iaitu yang berbahagia Ustaz Dr. Rahim Ibrahim, iaitu penasihat otak nilai marketing, akan membantu kita bagaimana untuk melabur di Bursa Malaysia. Jadi jom pakat ramai-ramai like FB page otak nilai marketing. So macam kalau macam user tu beli data RM28, anda akan mendapat RM2.80. Oh, macam itulah. Yeah. Setiap kali pembelian data oleh pengguna, ejen akan dapat 10% daripada jumlah data yang dibeli. Yeah. So, kita contoh hari ni saya sendiri, tuan-tuan dan puan-puan, pengguna Halo Telco. Jadi, misalnya saya beli, okay, Abang Zainon, saya beli. So, hari ni automatik akan dapatlah contoh RM2.80 tadi. Saya beli RM10, dapat RM2.80. Jadi, adakah RM2.80 tadi akan dapat direct ataupun nak dapat tu, kita nak keluarkan dia tu kena tunggu masa? So macam mana tu? So kalau macam hari ni saya beli, macam hari ni kita beli internet. Okay. Contohlah user tu hari ni dia beli internet. Okay. So kalau macam dia beli bulan ni, bulan depan lah kita akan dapat commission tu. Oh, maksud kita boleh withdraw bulan depan? Ya, yeah. Dia akan kira dan total total kan, so kita akan dapat komisen tu bulan depan lah. Oh, okey. Biasanya dalam 20 hari bulan macam tu. 20 hari bulan lah? Setiap 20 hari bulan kita akan dapat duit kita? Ya. So, okay. Dalam kalau macam withdraw tadi tu, dia tak lama pun, dalam sehari. Oh, withdraw sehari je? Ya. Ada charge fee ke sebagainya? Charge fee tu saya tak pasti. Okey. So, itu ada charge tu mungkin ada antara bank lah. Antara bank lah. So, mungkin tu Zainal boleh kongsikan kepada rakan-rakan berminat. Okay, boleh contact Abang Zainal dekat nombor bawah ni. Okay, boleh terus cari beliau. Okay, beliau pun dah ada lebih kurang apa? 30, 50? Yeah. Lebih kurang 50 di bawah beliau. Jadi, kepada rakan-rakan di luar sana, okay, ini adalah peluang income passive yang boleh anda jana melalui tim Abang Zainal. InsyaAllah akan di-guide oleh beliau sendiri. Jadi, mungkin ada kata-kata terakhir untuk belia khususnya di luar sana untuk menjana pendapatan ni? Peluang ni sentiasa terbuka lah. Selagi kita berusaha, kita dapat. InsyaAllah. Jadi, usaha anda akan dapat. Malas anda tak dapat apa. Jadi, jangan lupa subscribe, like, share and comment. Berjumpa kita kembali dalam
episod-episod yang lebih menarik akan datang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.